Apabila saya dengar cerita daripada ibu yang mempunyai seorang anak yang didiagnoskan dengan kanser, saya memang rasa sangat sedih. Ini kerana budak yang umurnya 2 atau 3 perlu menjalani pelbagai terapi seperti kemoterapi di hospital, dan ia telah membebankan ramai ibu bapa yang baru berkahwin dan berumah tangga. Sebelum saya nak membawa anda semua menyaksikan sesuatu kisah benar, saya ingin mengambil peluang untuk berterima kasih kepada penaja kita. Nama saya Hamidah binti Tajuddin, umur saya 58 tahun dan saya menetap di Bandar Baru Bangi, Selangor. Saya adalah pengasas dan pengerusi KIDS. KIDS telah ditubuhkan selama 7 tahun, since 2016 sehingga sekarang. Saya mempunyai 6 orang anak dan anak saya yang nombor 6 telah disahkan mempunyai penyakit kanser darah semasa usia dia 7 tahun sehingga umur dia 14 tahun. Dalam perjuangan dia selama 6 tahun tu, banyak halangan, banyak kekangan yang saya lalui untuk nak merawat anak saya, untuk memberi yang terbaik untuk anak saya supaya dia sembuh. Tapi anak saya relapse kali pertama pada usia 11 tahun dan dia melalui kemoterapi sekali lagi dan alhamdulillah dia sihat, dan anak saya relapse sekali lagi, bermakna relapse kali kedua. Dan relapse kali kedua tu, dan doktor kata dah dia tak nak merawat lagi sebab kansernya terlalu agresif. Sebab tu sehingga umur dia 14 tahun dia meninggal dunia. Disebabkan anak saya inilah yang saya berjuang untuk anak-anak yang lain, supaya apa yang saya lalui, saya ingin berkongsi kepada ibu-ibu supaya mereka lebih kuat. Apa yang diperjuangkan ibu-ibu ni, bila anak sihat, saya rasa puas hati sebab perjuangan anak saya ada. Ada yang sembuh, walaupun anak saya tak sembuh. Dalam KIDS ni, ramai pesakit kanser yang berdaftar dengan KIDS. Lebih kurang dalam dekat 1,000 orang jugalah. 1,000 orang juga. Dan bermacam-macam jenis kanser yang ada di kalangan kanak-kanak. Kanak-kanak yang disahkan kanser seawal, rekod yang kami ada, seawal 3 hari, dia dah ada sakit kanser. So daripada situ kami buka persatuan ni untuk kami sama-sama share pengalaman kami untuk ibu-ibu yang baru supaya mereka tidak keseorangan, supaya mereka ada kekuatan untuk nak menghadapi kemoterapi untuk anak-anak mereka. Kami akan cuba membantu semaksima mungkin untuk anak-anak yang melalui rawatan kemoterapi dan juga ibu bapa mereka, di mana di HKL ni ramai ibu bapa yang kurang berkemampuan. Daripada situ kami cuba bantu cari sponsor daripada luar, terutama susu dengan Pampers, bahawa mereka memang memerlukan susu kerana kanak-kanak memang banyak menggunakan Pampers, dan susu pun agak mahal untuk mereka. Bila doktor sendiri suggest susu apa yang mereka guna, yang mereka kena minum, kerana once anak kena kemo, kadang-kadang dia selera makan tak ada. Selera makan tak ada, so untuk pemakanan lengkap, kebiasaannya doktor akan suggest susu Pediasure. Jadi sebab itu kami cuba untuk mencari dana untuk membantu mereka yang kurang berkemampuan. Jika bagi makanan biasa, mungkin dia tak ada selera. Jadi Nutribrown Rice yang macam bentuk ini, dia dalam sebuk. So kita pancur, kita dapatkan minuman beras brown. Dalam kandungan minuman Beijing Brown Rice ini, dia ada semua vitamin mineral yang semula jadi, contohnya vitamin E dengan vitamin B6. So dia unsur tenaga untuk sesuai lah untuk pesakit kanser. Kami di Kumpulan Ibu Bapa dan Sokongan, setiap 2 minggu sekali kita ada mengadakan agihan Pampers dan susu untuk anak-anak di dalam ward, supaya mereka ada yang mana kurang berkemampuan, kita boleh bantu supaya dia tidak struggle, supaya dia boleh menampung
untuk perbelanjaan yang lain dengan sara hidup mereka. Sebab di HKL, pesakit-pesakit daripada HKL satu Malaysia. Ada yang daripada jauh, ada yang daripada Kuantan, ada daripada Kelantan, Johor Bahru pun ada, dan Sabah Sarawak pun ada juga yang datang ke HKL. Selain daripada kita tolong parent, tolong ibu bapa yang dalam kesusahan, kita juga support anak-anak remaja kita, anak-anak remaja kids yang telah habis rawatan. Telah habis rawatan di mana kita support daripada pembelajaran mereka supaya selepas dia menjalani rawatan kemoterapi, selepas doktor sahkan mereka boleh ke sekolah. So kami support supaya mereka bersemangat untuk ke sekolah. Dan kita bagi juga lah dana untuk mereka pergi masuk universiti tau. Kepada masyarakat di luar sana, ke ingin menyumbang kepada kids, iaitu kumpulan ibu bapa dan sokongan anak-anak kanser, boleh layari FB kami, kumpulan ibu bapa dan sokongan anak kanser, TikTok dan Instagram kami. Ada maklumat-maklumat yang boleh dapat di dalam media sosial. Sekali lagi, saya ingin berterima kasih kepada penaja yang menajakan video kesedaran ini. Terima kasih.